Hello everybody, hari ini saya nak bercerita sedikit berkaitan tentang penyakit autism, penyakit bawaan kulat yang biasa terdapat pada menstruasi dan prenatal. Okay ya, saya akan bincang berkaitan punca-punca penyakit, tanda-tanda penyakit, serta kaedah merawat dan mengawal penyakit tersebut. Punca-punca atau faktor serangan penyakit ini adalah disebabkan oleh punca air, bawaan angin serta kadar kelembapan yang tinggi pada suatu tempat. Tanda-tanda pokok yang kena serangan autism adalah tompok-tompok besar berwarna coklat gelap berbentuk tisu daun mengering. Di tengah-tengah tompok tersebut berwarna kelabu keputihan dan di tepi tompok tersebut berwarna coklat keungguan. Untuk merawat serangan autism ini, tuan-tuan perlu menggunakan dua jenis racun, iaitu racun jenis kuratif dan racun jenis preventif. Racun kuratif tuan-tuan boleh gunakan stinger, manakala racun preventif tuan boleh gunakan titane. Untuk racun-racun tersebut, tuan-tuan boleh roja je orang di planter untuk mendapatkan maklumat lebih lanjut.